Itulah sebuah video memaparkan kejadian hospital pakar Sultanah Fatimah Muar telah dirempuh oleh sebuah kereta. Menerusi rakaman dashcam yang dikongsikan dapat dilihat, sebuah kereta telah dipandu dengan laju hingga merempuh masuk ke dalam bangunan hospital. Hasil siasatan awal mendapati, pemandu kereta tersebut mengalami sawan ketika memandu hingga menyebabkan beliau gagal mengawal kenderaannya. Oh.